KPM. Hello, Assalamualaikum anda sedang menonton Road to Success di Didik TV KPM bersama saya Ellie Arifin. Okey, macam biasa kita dah ingatkan kepada adik-adik di rumah yang sedang menonton dan juga mak-mak uh, ke ayah-ayah ke yang sedang tengok juga ni jangan lupa untuk menjaga SOP kita. Uh, pastikan anda sentiasa mensanitasi uh, tangan, mencuci tangan dan juga memakai pelitup muka setiap kali keluar dari rumah dan ...menjaga penjarakan sosial. Baiklah, hari ini... ...Eli akan... ...Kak Eli lah, Kak Eli lah. Senang, senang sikit kita bahasakan kan? Uh, akan temankan adik-adik untuk subjek... Uh, ...mata pelajaran vokasional yang diajar... ...di sekolah menengah harian. Uh, apakah subjeknya? Kita akan ajar subjek... ...akuakultur dan juga haiwan rekreasi. Uh, untuk kertas satu. Okey, uh, apakah... Uh, fungsi subjek ini ia adalah untuk uh, memastikan murid-murid untuk mahir dalam ternakan akuakultur dan juga haiwan rekreasi. Okey kita tak nak cerita banyak, kita nak perkenalkan kepada adik-adik cikgu yang mengajar yang akan mengajar adik-adik pada hari ini. Uh, siapakah cikgu yang bertuah itu? Jom kita saksikan uh, VT ini. Mari. itu dia. Okey, seperti yang uh, kita janjikan tadi, kita ada cikgu yang bertuah yang akan ajar adik-adik hari ini tentang subjek akuakultur dan haiwan rekreasi kertas satu. Uh, Siapa siapakah cikgu itu? Ini dia kita ada cikgu Zuharizam ataupun cikgu Zack nama glamour dia. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah, sihat. Sihat. Okey, cikgu, hari ini kita akan uh, belajar untuk subjek akuakultur dan haiwan rekreasi. Mungkin sebelum itu cikgu boleh perkenalkan diri cikgu kepada murid-murid yang sedang menonton sekarang ni. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm. Uh, saya Zuhari Zambi Abdul Halim, hmm. guru yang mengajar di SMK LKTP Cini. Uh, uh, telah berkhidmat selama 16 tahun untuk mata pelajaran inilah. Mata pelajaran inilah. Uh, 16 tahun, Encik Wu? 16 tahun. Wow, cikgu lama betul. So, apa yang cikgu boleh uh, terangkan ataupun mungkin secara ringkasnya yang murid-murid dapat belajar daripada subjek ini sebenarnya? Murid-murid uh, ini boleh belajar tentang cara untuk uh, pilih ikan, hmm? uh, induk ikan sama ikan ke ataupun haiwan okay. untuk, untuk daripada dibiarkan. Untuk uh, dibiarkan. Daripada kecil sampailah boleh jual. Wow. Uh. So, mereka boleh jadi petani uh, yang pem... berjaya lah. Ya, ya, betul. Baiklah, okay. kita nak cerita lanjut. Jadi apa kata kita ke meja sakti kita, cikgu? Okay. apa kata? Mari, mari. Aa, ah, okay. Okay, kita sanit sanitasi tangan dulu lah. Sebelum okay. tu kita memulakan. Okay. Ah, cikgu ke kiri sikit ah kita kena menjaga penjarakan sosial yeah. macam mana pun eh kita yeah, kena ikut SOP sentiasa sanitasi tangan dan ah, memakai pelitup muka setiap kali keluar dari rumah dan mencuci kerap mencuci tangan kita boleh buka kita punya um, pelitup muka cikgu tada <laughs> Cik baru nampak, harap, muka, eh? baru nampak muka eh bawa nampak muka he ada okey saya letak dalam bekas eh kaca cikgu ni rupanya okey cikgu okey sebelum kita Uh, cerita lanjut tentang subjek kita pada hari ini apa kita apa kata kita bagi murid-murid uh, ini berehat sebentar di rumah okay. dan kita pun boleh merehatkan diri juga okay. boleh cikgu boleh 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 okey jom kita berhenti rehat seketika, seketika kembali selepas ini yeah. Didek TV KPM Dedek TV KPM Dedek TV KPM. Sepanjang saya mempelajari mata pelajaran HR, saya telah mempelajari banyak ilmu tentang HR. Seperti cara mengasuh, cara mentenak, cara memulakan perniagaan dan banyak lagi. Oleh itu, saya mendoakan agar semua pelajar cemerlang dalam SPM untuk mencapai kejayaan masing-masing. Target saya dalam subjek ini ialah A. Dan saya harap kawan-kawan saya dalam subjek ini juga mendapat A dalam SPM pada 22 bulan 3, 2021 nanti. InsyaAllah. Amin. Di sekolah ini saya mengambil aliran HR iaitu akuakultur dan Haiwan Radiasi. Saya berharap saya dapat Sama pelajaran dalam bidang perikanan. Saya Syamir Fai dari Sekolah Menengah Kebangsaan Encik Ini, Pekat Pahang. Merupakan calon SPM 2020 yang mengambil mata pelajaran HR iaitu akuakultur dan Haiwan Radiasi. Oleh itu, saya berharap mendapat A-plus dalam mata pelajaran ini. Didik TV KPM Kembali di Road to Success di Didik TV KPM bersama saya Eli Arifin. Ya, subjek yang kita akan belajar pada hari ini berkenaan, berkenaan dengan aquaculture dan haiwan rekreasi. Tapi sebelum tu Eli nak ingatkan kepada adik-adik di rumah untuk sentiasa menjaga SOP, menjaga penjarakan sosial, kena kerap aa, sanitasi tangan dan mencuci tangan ...dan memakai pelitup muka setiap kali keluar dari rumah. Okey, ini dia subjek yang kita bincangkan pada hari ini... ...iaitu akuakutu dan haiwan rekreasi. Tapi Eli tak nak cerita lanjut... ...sebab Eli rasa kita kena serahkan pada pakar. Kita serahkan kepada Cikgu Zak untuk menerangkan... ...dengan lebih terperinci tentang subjek ini. Silakan, Cikgu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Akuakutu okay, dan haiwan rekreasi adalah merupakan mata pelajaran MPW... ...yang ditawarkan di sekolah menengah harian... Uh, untuk tingkatan 4 dan 5 lah. Dan ini merupakan uh, pelajar yang terakhirlah lah, KBSM. Okey, KBSM. Uh, di mana pelajar akan belajar cara-cara untuk menternak ikan uh, ataupun haiwan sehinggalah boleh dipasarkan. Dan dan diharapkan pelajar ini akan menjadi seorang usahawan lah pada masa harapan. Uh, selain daripada itu, uh, pelajar ini juga akan belajar cara-cara untuk uh, apa, mengasuh, ha? mengasuh dan juga mengetahui penyakit penyakit ikan ataupun haiwan. Ha? Ha. Uh, KBSM ini juga boleh di uh, apa uh, KBSM ni boleh uh, akan dilaksan, akan diambil oleh pelajar uh, pada 22 Mac ni nanti. Okey itu dia cikgu. Uh, terima kasih di atas penerangan uh, sebentar sedikit tentang akuakultur dan juga haiwan rekreasi. Tapi sebelum tu kita nak memperkenalkan murid-murid uh, Ah, -murid, uh, ada kat belakang kita ni. Kalau anda di rumah boleh boleh nampak uh, kita ada Amir Haikal, Ismail, Syamil bukan Syamil penyanyi tu eh. Afif bukan Afif Syazwan, Daniel Hakim dan juga Hairil Afif. Apa khabar? baik. Ah okey. Uh, kita tanya seorang suruh lah eh. Amir Haikal. Ah, ya. Yeah. Amir Haikal daripada sekolah mana Amir? Saya daripada SMKC. SMKC ah. Cini. Daripada? SMK Cini. C Cini? Ha. Oh, Cini Pahang eh? Ha, Pahang. Pekai Pahang. Orang pahang. Oh, pahang lah ni. Okey. Oh, okay. oh. Ah, betul. oh. <laughs> Hairil, Hairil dari sekolah mana? Saya daripada sekolah menengah macam uh, RKPP macam Sini juga? Oh, satu sekolah ni? Kami semua satu sekolah. Okey, so um, <coughs> semua ni daripada sekolah yang sama lah ni? Ya. Yeah, ah, Tapi korang bukan duduk sebelah-sebelah eh? Dengar tak? Korang bukan duduk sebelah-sebelah eh? Bukan, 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 bukan. Ah, bukan, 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 bukan. Okey, okey, okeylah. Kita nak ucap terima kasih sebab bersama dengan Road to Success pada hari ini. Kita nak sambung bersama dengan cikgu untuk cerita lanjut tentang subjek sekolah menengah harian, mata pelajaran vocational iaitu aquaculture dan juga haiwan rekreasi. Cikgu dah ready, cikgu? Okey. Cikgu okey? Okay. Cikgu nak pergi senaman dulu? Boleh. Oh, tak payah. okey, silakan cikgu. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada hos kita, pengacara kita. Mm -hmm. uh, terima kasih juga kepada KPM dan juga NTV7 yang telah pun menyediakan satu platform yang agak baik untuk perkongsian ilmu pada petang inilah. Okey. Baik, hari ini saya juga akan ajar uh, akuakutur dan haiwan lah Okey, okay. ini adalah satu mata pelajaran yang jarang lah Okey, hmm. perkenalkan diri dulu. Cikgu adalah Cikgu Zul Rizam Abdul Halim. Cikgu, sekali lagi lah. cikgu, cikgu. handsome okay. betul. Okay. Ah, terima kasih. <laughs> ah, pengalaman sebagai guru semenjak 2005 hingga 2021 merupakan jurati utama JU MPW AHR. Okay. Uh, panel pengubah kurikulum PAV dan juga PWMA okay. untuk bidang akuan kultur. Lah. Okay. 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 Panel penulis DSKP KSSM MPW AHR. Panel penulis modul pembelajaran KSSM MPW AHR dan last sekali lah penulis buku teks uh, KSSM yang barulah. Banyak betul huruf-huruf dekat situ cikgu. Ha tak apa. Ah tak apa. Okey tak Aa, apa. Okay. <laughs> eh, <laughs> kita kita mulakan, kan? Saya pun faham saya faham. Aa, boleh? Okay, boleh. Silakan cikgu silakan. Okey baik. Aku kutu dah fara kasih ni kita kena kenal dululah. Mm -mm. Kalau kita tak kenal maka kita tak cintalah. Betul. Ah okey. Jadi apa khabar pelajar-pelajar cemerlang cikgu di sana? Sihat dah? Ha? Okay. sila patuhi SOP. Ah. Itu juga dengan pelajar-pelajar lain daripada sekolah, -sekolah menengah Mahang, sekolah menengah Si Semantan, okay. sekolah menengah Merapuh sekolah ah. menengah Wakatapai dan juga sekolah menengah Tentuahlah. Oh. Ah. Okey. Okey, dia ada enam sekolah saja. Oh, okey. Ah, special ni. Oh. Okey. Uh, ilmu itu adalah beruan yang mengikatnya adalah dengan menulis. Cikgu harap semua dah ada pen dan kertas, catat apa-apa yang perlu saja. Okey. Tanpa keberanian mimpi tak akan jadi kenyataan. Okey, tanpa keberanian mimpi tak akan jadi kenyataan. Jadi kita kena berani. Hmm. Ha? Kena berani dalam usaha kita untuk menjadi orang yang berjaya. Okay. Baik. Okey, kita imbas kembali dahulu supaya kita dapat ulang kaji sedikit. Supaya sel-sel otak kita kembali berhubung, berhubung. antara sama-sama lain. <laughs> ha, eh? Okey, aku-aku tu dah terima kasih. Ialah perkara-perkara uh, yang kita belajar tentang ikan hiasan. Lah. Ikan hiasan okay. jenis beranak, bertelur ataupun ikan air tawar lah. Okey. Okey, manakala haiwan pula kita belajar haiwan uh, kesayangan, haiwan makmal dan juga unggas. Unggas. Ah, ha, unggas. Oh. saya ha, terangkan salah satu eh. Okey, boleh. Ikan Hati yasan yang lah. beranak ni dia ada uh, empat je lah yang kita pelajari. Hmm. Mm Okey, kita ada empat yang kita pelajari iaitu ikan uh, yasan hiasan uh, iaitu ikan molly, mm -hmm. platy, swate dan uh, gapi. Okay? Ha, gapi. Okey. Ah, gapi. Manakala ikan yang sama telur, kita belajar uh, ikan angel, ikan pelaga, ikan emas, ikan sepat. Lah. Ha. Okay. Manakala ikan itawa ataupun dalam modul pembelajaran KBSM dikenali ikan makan. Lah. Mm -hmm. Dan kita pelajari dia adalah ikan keli dan juga ikan tarapia. Lah. Ah. Okey. Dan haiwan. ikan, ikan keli tu. Ah, ha. okey, sedap <laughs> kalau makan. Eh. sedap kan? Okey, haiwan rekreasi. Haiwan rekreasi, uh, contohnya haiwan kesayangan. Haiwan kesayangan ialah kucing ataupun anjing. Lah. Mm -mm. Ha haiwan makman ialah seperti uh, arnab dan juga hamster ah. Mm -hmm. ha, manakala yang terakhir itu unggas. Unggas ni kita pelajari dua lah, iaitu burung dan juga apa lagi satu? Ha, ayam eh. Ha, ayam. Ah ha, okey. Baik. Jadi dalam KBSM ni kita kena kuasai tujuh elemen. Ha, inilah okay. tujuh elemen ni. Sekiranya kita dapat menguasai ketujuh-tujuh elemen ini maka tercapailah hasrat uh, kurikulum itu. Eh? Okey. Okay. Yang pertama, pemilihan induk. Okey, pemilihan induk. Bagaimana kita nak pilih induk? Okey. daripada induk itu, uh, apa ni? yang kita ambil, kita beli dan kita nak dijadikan induk pun boleh. Okay. contohnya, okay, saya tanya kepada pelajar saya. Lah. Uh, Ismail, uh, macam mana cara nak pilih induk? Dia pilih induk yang matang, yang sihat, yang kuat, uh, yang banyak beranak. Okey. Terima kasihlah. Wow. Ha, itu antara yang ciri-ciri kita, kita nak pilih induk. Selain daripada itu kita kena jagalah induk. Kita dah pilih kita kena jaga supaya induk ni sentiasa sihatlah. Ah okay. ha, dan kekal sehat dan supaya kita boleh menjalankan pembiakan. Ha, yang ketiga penyediaan bekas tangki perumahan untuk pemeliharaan atau pembiakan. Baik ini adalah kita nak pelihara induk sama ada ikan ke bu uh, ataupun burung, ayam ah ha, ini kita kena jaga. Ikan perlu bagi makan ayam pun perlu bagi makan. Baik yang seterusnya pembiakan. Bila kita dah jaga kita kena laksanakan pembiakan dia. Okey, laksanakan pembiakan dia lah. Bila dah membiak, elemen yang seterusnya ialah mengasuh. Ha, bila kita dah biakkan dia kita kena mengasuh dia. Ha, okay. Supaya dia boleh capai saiz pasaran lah Dan bila kita benda hidup ini dah tentunya dia ada penyakit. Okey, dia ada penyakit. Eh. Macam kita sekarang pun ada wabak pandemik ni lah. So dia ada juga lah. Tanda sakit dia, pencegahan, pengawalan dan juga Menang. merawat dia. Lah. Ha, ini adalah penyakit. Dan akhir sekali, bila kita belajar kutu dan hewan kasih, kita akan menjadi usahawan lah, kalau kita benar-benar laksanakan. Okey. Baik, yang seterusnya. Kita kenali dulu uh, kertas soalan. Okey, Tak kenal, maka tak cinta kertas soalan kita. Okey, betul tak? <laughs> uh, betul. Kita kena kenal kertas soalan kita. Baik, kertas soalan kita uh, diberi masa 2 jam 30 minit. Okey, 2 jam 30 minit, gunakanlah sepenuhnya masa tersebut. Jangan terlalu gopoh-gapah -gopo -gopo untuk keluar daripada dewan peperiksaan. Boleh? Okey. Bila kita nak ambil? 22 Mac nanti. Okey, 22 Mac nanti. Okey, baik. Jadi bahagian soalan untuk kertas peperiksaan SPM Akuakultur dan Haiwan Rekasi 7302/1 ialah ada 3 bahagian. Okey. Bahagian A ada 10 soalan. Okey, bahagian B ada dua ada tiga soalan dan bahagian C ada dua soalan. Okey. di mana bahagian A melibatkan perkara, perkara yang ditanya tentang prosedur ataupun langkah kerja. Aa, bahagian B melibatkan perkara, -perkara yang uh, aplikasi dan juga pengiraan kos. Okey. Bahagian C melibatkan perkara, perkara yang ditanya tentang kreativiti kita dan juga cara kita menyelesaikan sesuatu masalah. Okey, baik. Kita pergi satu per satu. Kita tengok dulu pada bahagian A. Okey. Pada bahagian A, dia ada tiga, tiga format dia. Yang pertama, betul salah. Yang kedua, pilih dan susun ikut urutan. Yang ketiga, pilih dan tulis mula tanpa ikut urutan. Okey, baik. Kita pergi satu per satu. Ya. Baik. Betul salah. Okey, kita tengok dulu. Betul salah. Betul salah. Contoh soalan. Rajah satu menunjukkan sebahagian langkah kerja membiak ikan gupi dengan menggunakan air paik. Berdasarkan rajah satu, tandakan betul bagi penyataan yang benar dan pangkah bagi penyataan yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Di sini dia ada soalan dia lah. Dan di bawah tu ada penyataan dia. Okey, Yang pertama, penyataan dia memasukkan sarang pembiakan mencampurkan sedikit anti klorin memasang alat pengudaraan dengan kuat memasukkan air setinggi 2/3 dari paras tangki dan yang, ke yang kelima melepaskan induk yang matang pada awal pagi. Baik, berdasarkan soalan ini kita kena cari keyword dulu. Okey, kata kunci dia. Baik, berdasarkan soalan ini kata kunci dia apa? Ialah membiak ikan dan juga air payit. Okey? Baik. Uh, kita tengok apakah arahan dia. Okey, arahannya ialah tandakan tik ataupun tandakan betul dan tandakan pangkah. Uh, dua sahaja. Wow. Jangan lebih. Uh, maksud saya jangan buat uh, lainlah. Ha, uh, ataupun jangan dibiarkan kosong. Rugi ya. Uh, ini soalan ini rugi kalau tak tanda hanya tanda tik dan juga tanda pangkah. Okey, baik. Kita pergi pada penyataan dia. Memasukkan sarang pembiakan. Apakah kata kunci ada di sini? Kata kunci di sini ialah sarang pembiakan. Okey, sepatutnya yang betul ni apa? Uh, boleh Daniel bantu cikgu? Cikgu. Sepatutnya apa? Pembiakan. Sepatutnya tunang pembiakan. Okey, sepatutnya adalah sangka Bila pembiakan. Ha. Okay, sepatutnya, sepatutnya sangka pembiakan. Uh. Jadi di sini jawapan dia ialah kita tandakan pangkah. Pangkah. Okey. Baik. Campurkan sedikit anti-klorin. Okey, sedikit anti-klorin. So, apa kata kunci dia? Ialah anti-klorin. Okey, anti-klorin. Bila anti-klorin sebab apa? Sebab dia tulis tu atas tu ialah air air pahit. Maka kita tanda kan betul. Ah, yang seterusnya, yang ketiga, memasang alat pengudaran dengan kuat. Baik, apakah kata kunci dia? Ialah dengan kuat. Bila kuat, apa akan jadi pada ikan? Dia tidak boleh membiak sebab tajuk atas ialah membiak ikan. Okey, jelas di sini? Ha, maka kita tandakan pangkah. Ha? Okey. Memasukkan air setinggi 2 3 dari paras tangki. Okey, kata kunci dia ialah air setinggi 2 3 dari paras tangki. So, kalau lebih, apa akan jadi? Tentulah, limpah. Ha? ha limpah. Ruang. Ha? Okey, jadi kita tandakan betul. Okey. Yang kelima, melepaskan induk yang matang pada awal pagi. Baik, tadi uh, apa? Ismail Khan dah beritahu tadi ialah uh, matang kan? Eh? Ya, pemilihan induk tadi matang. Maka ini dah jelas induk yang matang. Maka kita tandakan betul. Okey, baik. Kita pergi kepada contoh soalan yang kedua lah. Iaitu bahagian A, format dia adalah pilih dan susun ikut urutan. Baik, contoh soalan ini okay, contoh soalan je. A, B, C, D dan E adalah penyataan langkah kerja pembiakan ikan pelaga yang tidak mengikut urutan. A, memasukkan air dan dan antiklorin. B, membilas dan menjemur ekorium. C, mengunci kandungan klorin di dalam air. D, membasuh ekorium dengan lautan garam. E, melepaskan induk jantan dan mengurung induk betina dengan menggunakan sangka pembiakan berdasarkan penyataan langkah kerja, susun langkah kerja itu mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E dalam ruang jawapan. Baik, uh, apakah kata kunci dari sini? Okey, uh, uh, kita boleh, boleh tolong Afiq ya, untuk bantu. Okey, apa kata kunci dari sini? pembiakan ikan ikan pelaga. Okey, pembiakan ikan pelaga yang tidak mengikut urutan. urutan. Ha, ha. okey, baik. Ini adalah kata kunci dia. Baik, kata kunci ini jadi kita tolong satu ah. Ha. Okay, kita minta Syamil untuk bantu ya. Ha. Macam mana nak susun? Satu apa agak-agak Syamil? Yang pertama membaca akorim dengan dengan larutan garam. Okey, baik. Dia tulis yang ni yang pertama. So, sebelum itu kita pastikan kita baca arahan dia dulu ah. Ha? Arahan dia menulis A B C dan E. Ini adalah arahan soalan. So, dia dapat sini membasuh ekran dengan larutan garam. So, itu kita tulis nombor satu. Okey. Nombor dua, boleh bantu lagi seorang? dua uh, membilas dan menyemua akuarium. Okey, terima kasih membilas dan menyemua akuarium. Baik, mula kita dah basuh akuarium tu, dah basuh tentulah kita jemur untuk bagi dia kering ya. Okey, yang seterusnya kita akan lepas bilas, kita dah jemur, kita akan apa? Kita akan memasukkan air dan juga anti klorin. Okey, yang keempat bila dah masuk anti klorin, kita kena uji supaya ikan kita tidak mati. Okey dan yang ke yang lima melepaskan induk jantan dan mengurung induk tina dengan menggunakan sangka pembiakan. Okey ini yang ke lima. Maka di sini apa pula arahan tadi adalah menulis A B C dan E. Okey kita tulis di pada bahagian bawah. Jangan tulis satu dua tiga. Kena aku lah ya. Ha, kena aku pada arahan soalan. Okey kita tulislah D B A C dan E. Aa, jelas sekarang ni? Dah jelas? Jelas, cikgu. Aa, Alhamdulillah. Saya sangat jelas. Okey, baik. Yang seterusnya, kita pergi kepada uh, soalan yang seterusnya lah. Format soalan A, pilih dan tulis mula tanpa ikut urutan. Ini kita nak pilih tanpa ikut urutan. Okey. Baik. Penyataan di bawah menunjukkan langkah kerja memilih induk ikan tilapia. Okey, ini penyataan dia lah. Dia dah beri satu penyataan. Okey, baik. Yang pertama, pilih induk yang sihat. Okey, yang kedua pilih induk yang suka mengasingkan diri. Ketiga, pilih induk dari baka yang cepat membesar. Empat, pilih induk yang mempunyai bentuk badan bulat. Lima, pilih empat ke lima? Pilih induk yang mempunyai bentuk badan tebal, pilih induk yang mempunyai bentuk badan normal, pilih induk yang boleh memastikan benih dengan banyak. Dan yang terakhir sekali, pilih induk yang mempunyai satu warna pada badan saja. Arahan soalan. Okay, kena kena jelas arahan soalan. Ha? Berdasarkan penyataan langkah kerja di atas, pilih dan tulis lima penyataan langkah kerja yang betul pada ruang jawapan. Baik, ini ada ruang jawapan. Ha? Ha, ada ruang jawapan, jadi kita tulis di sini lah. Jangan tulis merata kata Eh. Ada okay. tulis merata <laughs> ha? okay. cikgu? Ada, mungkin ada lah kalau oh, tak okay. di sekolah tu Ada juga okay. yang tulis tu. Okey, apakah kata kunci dia? Kata kunci dia, okey, boleh uh, Ismail Khan bantu Zego? Kata kunci dia? Kata kunci dia tulis lima, dia selalu ambil lima je. Ha, itu arahan je Ismail. ya? Eh? Ha, okey, kata kunci dia ialah memilih induk ikan oh, pilaf ya. Okey, arahan dia ialah pilih dan tulis lima. Dia yang minta pilih lima sahaja. Berdasarkan pernyataan ini, pilih lima dan tulis lima sahaja. Jangan lebih. Okey? Ha, ingat sekali lagi cikgu pesan aku pada arahan soalan. Okey baik. Yang pertama pilih induk yang sihat. Betul atau salah? Betul. Betul. Okey kita tanda kita tick situ betul lah. Ha? Okey, pilih induk yang suka mengasingkan diri. Betul atau salah? Jawapan dia adalah Salah. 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 Ha sebab apa mengasingkan diri ni? Menunjukkan dia Menunjukkan dia? Ah. Ha. Sakit, sakit? sakit lah. okay. kan dia sakit. Okey. Dia ada sakitlah. Ah. Kalau dia mengasingkan diri maknanya ikan tu sah? sakit. sakit. Okey, baik. Pilih induk dari baka yang cepat membesar. Okey. Kalau kita pilih induk, kita mestilah nak daripada baka yang cepat membesar. Kalau lambat membesar buat apa kita nak pilih dia kan? Okey, jadi jawapan dia ialah Amir Isaac. Amir Isaac? Salah. Salah itu. Salah. Betul, betul. Eh, cepat membesar, betul. mestilah kita nak pilih, kan? Ha, jawapan dia adalah betul. Okey. Ha. Baik, pilih induk yang punya bentuk badan bulat. Betul atau salah? Amir? Salah. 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 Sebab apa? Salah. Mana ada ikan talapia bulat itu? ha, betul. Mana ada ikan talapia bulat? Ikan talapia tak ada bulat, okey? Ikan talapia tak ada bulat. So kita tandakan pangkal. Okey, baik. Yang seterusnya, pilih induk yang punya bentuk badan tebal. Baik, betul atau salah? betul. betul. Okey betul. Terima kasih. Jadi jawapan dia adalah betul. Pilih induk yang punya bentuk badan normal. Kita pilih induk yang normal. Betul atau salah? Betul. Ah okey betul. Maka kita tandakan betul. betul. Yang tak normal, yang cacat buat apa kita nak? Pilih. Kalau ada hmm. cacat nanti beraka dia pun cacat. Ha turut cacat. Jadi hmm. kita pilih yang normal lah. Okay. yang baik lah. So, yang seterusnya pilih induk yang boleh menghasilkan benih yang banyak. Okey, ini betul atau salah? Betul. Okey. Pun betul. Dan yang terakhir ialah pilih induk yang mempunyai satu warna pada badan sahaja. Ah, ha, ini betul atau salah? Betul. Ha, betul. Eh? Yakin? Eh? Yakin. Kena yakin. Okey. Pun tanda right. Eh? Lah. Tick right. Lah. Maka bila kita dah tulis semua sekali, dia dah tentukan. Bila kita dah tentukan, maka kita akan tulis pada bahagian bawah dia. Okey, kita tulis pada bahagian bawah. Okey. Lima saja eh. Lima, jangan lebih. Lima saja. Okey, lima saja. Kalau lebih nanti masalah. Okey, mana anda lebih anda tidak akur pada arahan soalan. Okey, baik yang seterusnya. Cuba cikgu nak ingatkan sekali lagi jangan ubah suai ayat ni. Okey. Salin sepijik-sepijiklah. Ha okey, kalau ubah suai soalan pernyataan ini anda akan dapat uh, kosonglah. Ha? kalau ubah suai satu pernyataan maka satu pernyataan itu sahaja yang salah lah. Okey. Baik. Bahagian B. Okey. Aplikasi ataupun pengiraan kos. Baik. Aplikasi ataupun pengiraan kos. Sebelum kita pergi ke soalan ini eloklah kiranya cikgu beri peringatan. Okey, peringatan. ini peringatan mesra cikgulah supaya anda tidak melakukan kesilapan di di apa di uh, di dewan lah. Baik, membawa kalkulator ataupun mesin kira. Okey, membawa kalkulator atau mesin kira. Yang tu yang pertama. Yang kedua, baca dengan teliti, faham dan jawab soalan. Elakkan daripada tidak menjawab. Biarkan kosong. Tengok panjang je tinggal kosong. Ah ha, tu tak nak. Okey, kita hmm. nak boleh jawab. Okey, okay. anda boleh jawab. Langkah pengiraan ditulis dengan jelas dan berhati-hati semasa menulis perpuluhan. Okey, contoh RM 1000 atau RM 1,00 titik puluhan 00. Yang ini kita masih boleh baca dan kita bukan tulis 1.000.00. Titik titik Okey? Ha di sini apa kesalahan dia? Ada dua titik. Saya pun tak boleh nak baca tak tafsir ni dua titik ni. Kan? Macam mana tu Ha macam mana nak tafsir kan? Ah ha, jadi kesalah ke kelemahan pelajar kalau tulis macam ini, akan menyebabkan kerugian kepada pelajar tersebut. Walaupun dia nak asal dia nak tulis koma lah. Okay. Ha, kalau nak tulis koma, biar betul-betul koma. Okey? Faham sekarang ni? Faham? Okey, baik. Ini adalah peringatan cikgu. Eh? Ha? Peringatan cikgu okay. kepada semua calon-calon yang mengambil SPM aku kutuk Dan hewan rekasi. Baik. Bahagian B ya. Eh? Contoh soalan. Ah, ha, ini contoh. Anda telah berjaya hasilkan ikan gupi dengan banyak di dalam akuarium dan ingin memindahkannya ke kolam simen yang lama di hadapan sekolah. Okey. A. Nyatakan dua alatan yang anda perlukan untuk pemindahan ikan tersebut. Ha, skornya dua. B. Huraikan langkah penyediaan kolam tersebut. C. Terangkan langkah untuk melepaskan ikan tersebut. Okey, itu adalah soalan dia. Baik, kita pergi kepada satu persatuan dia ada A B C ya. Okey okay, betul? Ada A B C. Okey, kita pergi pada satu satu soalan. Jangan gelojoh nak pergi ke terus ke soalan yang lain. Kita pergi satu-satu ah. Satu, eh? Okey, baik. Soalan yang pertama. Anda soalan tadilah eh. Soalan pertama, anda telah berjaya hasilkan ikan gapi dengan banyak di dalam akurium dan ingin memindahkannya ke kolam simen yang lama di hadapan sekolah. Apa kata kunci di sini? Boleh a uh, Aire, Aire, mana Aire? Aire, boleh bantu Cikgu? Aireen tengah sibuk cikgu tu. Aireen ha. boleh bantu cikgu. Apa uh, kata kunci di sini? Memindahkan ke kolam simen. Yang nama. Okey. Okay. Memindahkan ke kolam simen. Okey. Kata kunci dia nak pindah. Okey. Ikan ni nak dipindahkan. Ha? Okey. Arahan dia ialah nyatakan dua sahaja. Ha? Dua. Okey. Ha. Apa agak-agak jawapan yang boleh kita tulis di sini? Uh, cuba uh, Syamil. Apa jawapan yang boleh ditulis di sini? Penyau atau tanggut tangan. Ha, okey, terima kasih. Uh, Aire, Aire. Aire? Baldi. Baldi, okey, baik. Uh, ada dua, maka kita boleh pilihlah. Dua soalan. Lah. Okey, kalau kita nak bagi lebih, tak ada masalah. Okey, kalau kita nak bagi lebih. Okey, ini contoh jawapan yang boleh diberi kepada pelajar. Eh, diberi kepada calon, boleh tulislah. Eh? Sama ada penyauk ataupun tanggut tangan badi ataupun uh, besin tangki mudah alih ataupun uh, plastiklah ha, kereta sorong pun boleh okey kereta sorong pun boleh okey okey uh, seterusnya pada bahagian B eh ya. soalan 1B dia ya. anda telah berjaya seekan ikan gapi dengan banyak dalam akuarium dan ingin memindahkannya ke kolam simen yang lama di hadapan sekolah uraikan langkah penyediaan kolam tersebut. Okey, ini dia kata apa? Kata kunci dia apa di sini? Okey, Afiq boleh tolong Afiq. Kata kunci. Kolam simen yang lama. Okey, kolam simen yang lama. Bila dah lama kan? Bila dah lama benda-benda tu ada ada uh, sampah, ada lumut. Ah ha, itulah Kotol kolam simen lah. yang ah ha, contohlah. Okey, baik. Jadi kolam simen yang lama. Okey. Dia suruh arahan dia adalah huraikan eh huraikan mana kita kena huraikan okey huraikan baik langkah penyediaan kolam okey bila kata kolam simen yang lama maka apa perlu kita buat okey apa perlu kita buat yang lama ni yang mula-mula sekali apa perlu buat kalau dah benda-benda lama dah ada uh, lumut apa perlu kita buat boleh tolong boleh tolong cikgu buang buang sampah dari kolam Okey, kita buang mungkin dia ada sampah-sampah ha? ha, ada sampah ada lumur ada batu apa macam-macamlah kan okey yang ni kita buang dulu ha buang dari kolam bukan buang dalam kolam ha dari kolam eh? Ha? Okay. dari kolam okey okay. okay. baik ha, lepas kita buang apa kita buat kita basuh guna air garam guna basuh guna garam okey kita basuh dengan menggunakan garam dah kita buang sampah semua ni okey kita ba Ah ha, kita basuh atau kita cuci ya cuci dengan menggunakan garam. Kenapa guna garam? Ha. Sebab kalau sabun nanti ada bau kan. Ah ha, kalau sabun ada bau kan. Oh, garam adalah oh, oh, untuk membunuh ah ha, bakterialah, kuman-kuman kita nak bunuh ha, semua tu. Okey, segala penyakit kita akan bunuhlah. Okey, baik. Ah uh, selepas kita basuh dengan menggunakan garam, apa pula kita buat? Kita kita bilas pakai air bersih. Ah, ha, kita bilas dengan air yang bersih. Dah bilas, dah bersih. Ha, maka kita pun uh, lepas kita buat semua tu, maka kita jemur Eh, Mm uh -huh. ha, jemur. Okay, kita keringkan dia lah. Okay, lepas kita kering, apa kita buat? Tak ingat lepas kering? Lepas kering kita Mama masukkan kita Ah masukkan air lah. <laughs> Kan, kami dia nak masukkan. Ha, kan, kan kita nak pindahkan ikan kan? Mengelupuk ikan ha, tu. Sebelum lepas masuk air kita uji dululah. Isi dengan anti klorin dan kita uji dahulu air tersebut. Okey. Hmm. Ah okey, lepas kita uji kita masukkan pengudaraan. So ini antara jawapan yang boleh ditulis oleh calon-calon. Ah okey, jelas ni? Ada masalah? Tak ada masalah eh? Okey, boleh baca dulu jawapan dia. Aa, jangan bimbang. Okey. Dah faham? Faham dah? Kan? Okey. Kalau faham, kita pergi kepada bahagian C lah. Okey. Pada okay. bahagian C iaitu... Cik. Okey, okay. cikgu. Okay. Sebelum kita ke soalan yang seterusnya, kita nak bagi... Uh, adik-adik ataupun murid-murid yang sedang menonton sekarang ni rehat sebentar untuk ambil nafas. Ya. Ah sebab daun ya, ada ikan-ikan-ikan kita perbaiki ikan kat dapur mak dia tengah masak ke apa kan. Jadi kita rehat sebentar kita kembali selepas ini di Road to Success Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali di Road to Success di Didik TV KPM bersama saya Eli Arifi... dan masih lagi bersama dengan Cikgu Zak. Ah, ini dia sebelum kita sambung pembelajaran kita hari ini mengenai subjek akuakultur dan haiwan rekreasi. Ah, Cikgu Eli nak ingatkan kepada adik-adik sedang menonton sekarang ini untuk sentiasa menjaga SOP, jaga penjarakan sosial, kerap sanitasi tangan dan kerap mencuci tangan serta setiap kali nak keluar dari rumah tu kena pakai pelitup muka. Okey, cikgu Zak. Ya, yes, saya. Adakah amat. cikgu sudah bersedia? Sudah. Ah, mari kita sambung pembelajaran kita hari ini, okay, cikgu. Okey, terima kasih ya, eh, Elia. Eh. Okey. Baik, ah, uh, pelajar-pelajar cemerlang, okey semua. Ah, uh, sama ada di dalam ah uh, okay, talian betul, ataupun betul. di luar talian, ah uh, harap semuanya adalah pelajar-pelajar cemerlanglah hmm. untuk mengambil aku kutu ni. Alhamdulillah. Uh, okey, boleh uh, refresh balik. Dah sudah minum air? Ha? <laughs> uh, okey, baik, terima kasih. Ha? Uh, Baik, kita sambung sedikit lagi lah. Tak banyak lah. Sikit saja lagi. Okey, baik. Uh, tadi ada soalan tak nak ditanya kepada cikgu? Okey, kalau ada soalan yang nak ditanya kepada cikgu, boleh tanyalah. Okey. Ni Amir Haikal macam, ada gaya, macam ada gaya nak tanya. Amir ah, Haikal macam ada gaya nak tanya. tak ada. <laughs> tak ada. Ha? Okey. Baik. Soalan yang seterusnya, kita sambung balik pada bahagian 1C. Soalan ni apa? Bahagian B. Okey. Bahagian B di okay, Banjab eh. Okey, baik. Anda telah berjaya hasilkan ikan gapi dengan banyak di dalam akuarium dan ingin ha? dan ingin memindahkannya ke kolam simen yang lama di hadapan sekolah. Ha, di hadapan sekolah ni, jauh ni. Okey, macam mana kita nak buat? So, arahan soalan. Terangkan ha langkah untuk melepaskan induk tersebut eh ikan, ikan Cikgu. tersebut Minta maaf <laughs> induk <tersasur> tadi gitulah <laughs> okey ikut tadi ya okey baik terangkan langkah untuk melepaskan ikan tersebut macam mana cara kita nak lepaskan ikan itu supaya ikan itu boleh hidup dalam air okay. ha, kalau kita pakai lepas saja apa akan jadi matilah ha betul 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 ha, dia akan mati ha so bila mati kita akan Rugi lah. Mm -hmm. ha? bila mati kita akan rugi ya. pera pera para bila dah besar kita lepaskan akan mati ah ha, itu sangat rugilah okay. baik jadi langkah melepaskan ikan ada uh, macam manakah cara kita nak lepaskan ikan ah uh, mesti ada cara dia uh -huh. mesti ada teknik dia okay. kalau uh, lepas begitu akan mati tadi ya mm -hmm. so uh, mungkin uh, daniel boleh bantu cikgu untuk cara-cara kita nak lepaskan ikan yang pertama Badan dahulu bekas sesama ikan untuk menyamakan okay. suhu air di dalam bekas dengan kolam okay, Terima kasih Daniel okay, Terima kasih Daniel Baik, sebelum kita menjawab soalan ini Kita kena tahu dahulu ha, okay, Kena tahu dahulu kata kunci ha, okay, Kata kunci dia itu yang penting nak buka pintu pun kita ada kunci. kunci. Nak masuk rumah pun ada kunci. So setiap soalan ada kata kunci dia. Jangan menterjah saja kan. Okey, baik. Apakah kata kunci bagi soalan ini? boleh uh, a bantu jago Shame. Akurium ke dalam kolam simen. Ha, ah, akurium dan pindahkannya ke kolam simen. Okey, ini adalah kata kunci yang perlu kita tahu dan kita kena faham. Okey, kalau kita dah tahu kata kunci ini mana kita dah faham. Bila kita dah faham, senanglah kita hendak menjawab soalan. Okey. Baik. Apakah arahan soalan? Arahan soalan ialah apa arahan soalan? Terangkan. Bila terangkan, okey kita highlightlah terangkan. Nanti di dalam peperiksaan, dewan peperiksaan, cikgu minta anda bulatkan sendiri. Macam macam cikgu buat nilah. Okey, ada garis, ah sama ada nak bulat sendiri, tak apa, conteng tak ada masalah. Okey kita nak conteng kertas tu tak ada masalah. Cuma pada bahagian ni kita tulis dia punya jawapan dia. Kalau kita tak tulis jawapan tak ada lah markah. Hmm. Okey ha kita kena tulis ini yang elok-elok nak conteng atas soalan pun boleh. Tak ada masalah. Tak menjejaskan apa-apa kepada keputusan periksaan anda. Ah ha, yang penting yang bawah ni. Ha ini adalah ruang jawapan kita. Okey. Baik. Bila kata terangkan, ui panjang ni terangkan ni. Ya? Ha, nak terang, kita nak terang. Bila nak terang, mesti dia ada se... Ada apa se? Kata ha, siapa juga. boleh kata bantu? Ha, ini. Ha, Amir tahu bila nak terang? Kata hubung. Kena pakai kata hubung. Ha, kita kena ada sebab dia. Ha, bila nak terang, kena ada sebab. Ha, okay? Itu barulah... Uh, penerangan kan okey baik penerangan kita yang pertama contoh jawapan yang boleh ditulis oleh pelajar adalah seperti berikut okey ini adalah contoh jawapan yang boleh ditulis oleh para pelajar contoh yang pertama ialah merendamkan dahulu bekas bersama ikan untuk menyamakan suhu air di dalam bekas dengan air kolam maknanya kalau ikan tu kita dah ada Kata kita dalam pasti tadi lah. Okay. Sebab kita beritahu tadi uh, pakai plastik, baldi kan. Uh, kita rendam dulu dalam kolam. Rendam dulu, relax. Uh, biar dulu. Sampai lama sikit dalam 30 minit, apa semua. Barulah kita lepaskan ikan. Oh. Uh, Kalau tidak, nanti ikan tu akan stres lah. Yeah. Uh, okay. Yang kedua, masukkan air sedikit demi sedikit untuk mempercepatkan proses penyamaan suhu. Uh, sebelum kita lepas tu kita ambil air sikit. Cedok. Uh, kita ambil air, masukkan sikit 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 biar lagi cepat suhu itu berubah menjadi sama. Hmm. Kalau tak sama dia tidak boleh dia lepaskanlah nanti ikan tu stres nanti dia akan mati ya. okay. Macam kita kalau kita berada di tempat yang berekon atau berhawa dingin tiba-tiba kita keluar kita keluar uh, daripada tempat tu tiba-tiba kena panas terus. Uh, itu akan menyebabkan kita per, dapat kita mudah dapat apa? penyakit. Uh, okey. Baik, faham ni? Boleh faham ni? Okey, baik. Yang ketiga melepaskan ikan perlahan-lahan. Untuk mengelakkan ikan tu hadapi tekanan juga. Ha, main kalau kita campak terus, kan? Terus campak ikan tu, kan? Itu pun ikan akan mati. Okay. Ha, okey ikan akan mati kalau kita terus campak. Itu ikan akan mati. Ah ha, yang tu kita elakkan daripada membuat perkara-perkara macam itulah. Okey, kalau kita terus uh, perlahan. Relax saja, masa lepas slow slow relax. Ha maka ikan terkeluar perlahan-lahan. Okey, tak ada masalah. Dia pun relax, keluar tengok dunia dia. Oh, <laughs> ah. Dia tengok dunia dia kan. Oh, dia tak tempat Tak kejutan budayalah. Ah, dia tak ada lah. kejutan budaya kan. <laughs> ah, Ini kan terkejut. Ish. Ah, ah. Yang, ah, itu kita elakkanlah. Ah, <laughs> okay. jadi dia relax, oh dah sampai sini. Ah, ah tempat yang lebih luas. Okay, okay daripada akuarium yang bekas yang kecil, pergi kepada kolam. Ah, tentulah tempat yang lebih lebih Besar. luas. Ah, yang tu yang kita yang nak pastikan ikan tu tidak terkena terkejut, kejutan budaya eh. Okey, yang keempat, membuat pemerhatian dan merekod aktiviti selepas pelepasan ikan sebagai kawalan dan rekod pengurusan. Baik, ini sangat penting. Bila kita melakukan apa-apa amali, kita mesti membuat rekod. Kan? Kalau kita jadi usahawan, kita rekod. Okey, ini apa? Bila ikan ini membiak, bila ikan ini uh, apa dilepaskan ah ha, bila ikan ini ah ha, dah macam-macamlah bila ikan ini beri makan ha, itu sangat pentinglah hmm. okey ini rekod ni sebagai kita punya uh, kawalan kita untuk mengelakkan daripada uh, ikan tu kita tak tahu punca daripada mana ah. ha contoh macam ikan-ikan yang luar ha, ikan uh, arwana apa semua itu pun dia rekod hmm. ha, industri besar dia akan rekod Bila beri makan berapa banyak jumlah nak beri makan hmm. ha ini untuk mengelakkan daripada kerugianlah kerugian, lah. hmm. ha, kerugian. okey baik Uh, dan juga untuk uh, rekod pengurusan uh, bagi kolam tu lah bagi ikan tu lah okey baik yang seterusnya bahagian B anda diminta untuk mengubah suai reban puyuh seperti rajah 2 untuk dijadikan aviari burung ha yang ni ada gambar ni ha gambar ni cikgu ambil ni gambar ni ha okey gambar ni okey reban puyuh apa yang kita tahu tentang reban puyuh reban dia ada dia ada satu dua pintu ah ha, reban ada satu pintu okey reban ada satu pintu reban ni ada Sangka mudah alih pun ada reban pun ada okey ari pun ada okey reban dia ada satu pintu saja okey burung puyuh dia tak dia sebab burung puyuh dia tak terbang jauh-jauh ah -jauh. oh. ha, jadi dia tak perlukan dua pintulah okey okay, baik jadi berdasarkan rajah dua... Nyatakan dua ciri-ciri aviary burung. apa itu aviary itu? Ha, aviary ini adalah uh, tempat yang besar. Okay. Ha, kalau kita pernah pergi zoo, kita boleh tengok. Ha, dia tempat burung-burung apa semua itu. Ha, dia mesti ada dua pintu. Lah. Ha, Okey. Uh, nyatakan dua ciri-ciri aviary burung. B. Terangkan empat keperluan asas yang perlu ada di dalam aviary tersebut. Ha, ini lapan skor. Ya. Eh? dia akan beri skor 8 dah. Okey, nyatakan dua ciri-ciri awari. Baik, kita pergi satu per satu. Satu per satu. Baik. Sebelum kita menjawab soalan ini, kita kena kenal dulu kata kunci. Okey, kena kenal dulu kata kunci. Macam yang tadi-tadi, yang sebelum-sebelumnya daripada A, B, C. ah yang itu pun kita ada kata kata kunci. Okey, ada kata kunci. Baik, kata kunci di sini ialah apa agak-agaknya ya? Uh, Ismail mungkin boleh bantu cikgu. Kata kunci ni? Mengubah, mengubah suai. Mengubah suai. Okey, terima kasih Ismail. Okey, yang a uh, Syamen boleh bantu cikgu lagi. Ada yang boleh bantu dia, cikgu? Syamil, Syamil. Aviari burung. Aviari burung. Okey. Aviari burung. Okey, anda dah bagi satu soalan seorang dah bagi. Uh, mengubah suai seorang lagi aweri burung. Baik, dua-dua ni sangat penting. Ini kata kunci yang sangat penting. Okey. Okey, iaitu mengubah suai untuk dijadikan aviari burung. burung. Okey. Uh, gambar rajah tadilah ya. Gambar rajah tadi cikgu tak sediakanlah sebab tadi kita dah tengok gambar rajah tadi. So, nyatakan dua ciri-ciri burung aviari burung. Ah, uh, ini burungnya. Dia punya burung punya ivory. Kalau kita pergi zoo macam saya cikgu beritahu tadi, bila kita pergi zoo, kita akan nampak lihat lah. Jadi rajin rajinlah lah melawat zoo. <laughs> ha, tapi selepas PKP lah. Uh -uh. Ha, jangan pergi masa PKP ni. <laughs> ha, okay? ha, zoo ada banyak, kat, kat Kuantan pun ada zoo. Eh? Ha. ha, okay. Ah. Baik. Ha. Uh, dua ciri ivory. So, antara jawapan antara jawapan yang boleh diluahkan oleh pelajar adalah seperti ini. Ha, sebelum itu kita pastikan dulu kata kunci arahan dia iaitu nyatakan dua. Okey, dua. Kalau dua maknanya kita tulis dua saja pun sudah cukup. Memadai. Ha, sudah memadai. Kalau kita tulis satu, maka kita hanya dapat satu. Kalau kita tulis dua, kemungkinan kita akan dapat dua. Tapi kalau kita tak tulis langsung, kita biar saja kosong, maka tak ada. Telur, ha, dapat telur ayam. Kosonglah ya, ha, kosong. Jadi kita nak elakkan daripada tidak dapat ah uh, skor tersebut. Itu sangat rugilah. Ah uh, sangat rugi kalau kita tak dapat skor. Ini soalan ni biasalah kita tengok dia, kita tengok di di, di dunia kita. Hmm. Lah. Mm Okey. Contoh jawapan yang boleh diberi ha. Ha, banyak. jawapan dah oh, banyak. Oh ha, banyak. banyak bukannya dua saja kita boleh bagi. Kita nak bagi sepuluh pun tak apa. Okey. Ha, okay. Nak bagi sepuluh ke tak apa. asalkan muat cukup lah. Tapi pastikan jawapan yang diberi itu adalah betul. Ha, jangan hentam-hentam ikut suka. Kan? Ha. Tetapi untuk menjawab soalan AHR ini, anda boleh fikir secara logik. Ha? Pilih fikir secara logik. Okay. Logik dia. Eh? Ha. Okay. Dua ciri ivory burung. Okay. Yang pertama adalah dua dua pintu. Ha, dua pintu terima kasih Li ah ha, bantu <laughs> saya kan dua pintu kalau ada dua maka kita selamatlah di mana kita buka pintu kita masuk okey okay, kita masuk masih lagi ada pintu yang kedua boleh keluar ha maknanya kalau kita buka kalau dia ada satu pintu kita buka burung terus keluar ah. ha terus terbang jadi kita tengok sajalah burung tu okay. ha jadi rugilah kita okay. burung lepas keluar burung rija ke burung apa ke wow. ha lepas keluar jadi itu adalah satu kerugianlah kepada hmm. kita jadi itulah istimewa kena ada dua pintu, pintu. okey masuk duduk dulu okey kalau kita buka pintu kedua Burung keluar, Pak. Masih lagi ada satu lagi pintu. Jadi burung tu tak lepas keluar bebas terbang di angkasa okay. lah. Aha, okay. okey. Nah tu kita boleh ambil saut lah, saut burung ah. Eh, saut ikan tu okay. untuk tangkap balik burung tu okay. untuk dibawa masuk balik ke tempat yang asalnya. Okay. Ha, tempat yang sepatutnya lah. Okey, yang kedua terlindung daripada hujan dan panas. Okey, awal ini mesti terlindung. Kalau terlalu hujan, ribut, peti apa semua kan, di mana terlindung? Ah, ha, daripada hujan dan juga panas. Maknanya kalau buatlah separuh, Uh, tertutup, separuh lagi tidak ter tertutup. Uh, jadi dia boleh kena lah juga cahaya matahari. Hmm. Janganlah kita turun-kurung dalam kotak itu. Dunia dia gelap, dia klik-klik di situ. Ha. Ha, <laughs> uh, kan? Sian kat burung itu. Uh, okay? Dia tak nampak ni malam ke siang, malam ke siang. Ha, <laughs> uh, kan? Uh, keliru ha. Keliru dia. keliru dia. Macam uh. dalam gua je. Ha. Uh, uh. Jadi kita kena bagi dia terlindung daripada hujan dan panas. Okay. Tetapi mesti buat lah udara masuk. Ha. Uh, kedudukan yang sesuai. Ini uh, tak panjir lah. Maknanya, kalau kita uh, buat hari, hari elakkan daripada uh, banjir. Kawasan tu banjir. okay? kalau kawasan tu banjir, kawasan yang banjir mak, mak, kita dah buat banjir, tiba-tiba banjir. Bila banjir, tak, uh, habislah. kita punya burung, habis semua bangunan pun rosak. Okay? bangunan pun rosak. Ah ha, ini sangat rugilah kepada kita. Baik. Dan mesti pengudaraan yang cukup. Ada udara cukup. Kalau tidak, burung itu lemas. Ha, kalau tidak, burung itu lemas. Tak cukup. Dia nafas macam itu. Ha, ha, terkurung, kan? dah lah ramai-ramai. Banyak burung dalam tu. Dia tercungap, cungap, tercungap, cungap. Akhirnya burung itu boleh mati. Ha, kita elakkan perkara-perkara macam itulah. Jadi, itulah ciri, antara ciri dia. Yang seterusnya, surto, kukur dan tidak boleh dimasuki pemangsa. Ha, biasalah. Bila ada burung, kadang-kadang ada pemangsa. Contoh pemangsa dia adalah seperti ha, ular. Ha, seperti apa lagi? Ada boleh tolong? Raja kucing. cikgu boleh tolong? Kucing. Boleh tolong. kucing. Ah, kucing boleh. Ha, tak apa. Kucing lagi. Pemangsa-pemangsa yang boleh makan burung ni. Musang. Ah. ah musang pun boleh kan? Okey. okay. Biawa. Okay. Ah ini antara pemangsa-pemangsa yang boleh masuk dan boleh mengejarkan burung-burung kita ni. Ya, hmm. Jadi ikan kita, uh, burung kita akan ah matilah okey dikerjakan oleh burung dia eh, dikerjakan oleh pemangsa-pemangsalah pemangsa dikerjakan <laughs> oleh burung ah, okey terima kasih tadi eh okey okay. Okay, keluasan dan ketinggian yang sesuai yang selesa okey keluasan aviari tersebut mestilah selesa supaya burung tu boleh ah boleh terbang, terbang. bebas ha. sekati dia tak terbang bebas nanti sangkut. eh dah sampai eh dah sampai <laughs> sian burung tu kan dia stres bila terlalu sempit dia akan stres okey hmm. itu akan datangkan penyakit kepada burung ha ah. ini kita perlu ambil tahu lah perlu ambil tahu lah okey kawasan lantai mudah dibersihkan dan tidak bertakung air baik ini lantai lantai kalau dah bertakung air dia akan uh, susahlah kita nak cuci mm. ha jadi burung tengok lantai lantai dah basah kan macam mana ni ha, jadi dia selalu duduk atas ah ha, so mm. ataupun najis-najis dia berak eh dia keluarkan najis dia kita nak cuci mm -mm. ha jadi bila kita ada lantai yang mudah untuk dicuci senanglah Uh, penyakit itu tidak uh, terkena kepada burung tersebut. Ha, ini masalah lantai tak dicuci. Baik. Itu yang akan menyebabkan penyakit kepada burung. Okey. Kalau uh, lantai tu kita cakap bersih, alhamdulillah, ha, mesti burung tu tidak sakit dan ha, sangka burung juga kita boleh lakukan sanitasi. Okey, ha, lepas bersih kita boleh cuci dia. Ha, itu salah satu daripada langkah kerja kita melakukan sanitasi untuk mengelakkan burung ini daripada terkena. Terkena apa? Ya pelajar cikgu boleh bantu terkena apa? Ah tak ada. Okey. Terkena penyakit. Okey, itulah nak mengelakkan kita daripada terkena penyakit. Okey, baik. Baik, bahagian B ya. Bahagian B ya. Anda diminta untuk mengubah soalan. Ya. Soalan tadilah. Okey, soalan tadi. Okey, anda diminta untuk mengubah suai ...reban puyuh seperti rajah dua untuk dijadikan aviary burunglah. Rajah tadi. Mm. tadilah. Okey, masih ingat lagi rajah tadi? Sudah ke sudah lupa? Ingat. Rajah Ngay. tadi. Alhamdulillah kalau ingat kuat dah ingatan ni. Ha. ha. Bagus. Maksudnya sel-sel otak tadi telah pun berhubung. Eh? Ha. Baik. Terangkan empat keperluan asas yang perlu ada dalam aviary tersebut. Ha. Okey. Ini lapan skor. Eh? Ha, skor yang akan diberikan adalah lapan. So, um, seperti yang saya cikgu maklumkan tadi, soalan ini setiap soalan ada kata kunci. Okey, setiap soalan ada kata kunci. Okey, kata kunci yang di sini apa agak-agaknya pelajar ya? Pelajar-pelajar semula. Pelajar Aviary burung. Okey, Aviary burung. Okey, okey, terima kasih ya Afiq. Aviary burung. Okey. So, terangkan. Ha, bila kata terangkan empat. Okey, bagi lebih boleh tak? <laughs> ah, bagi lebih boleh tak? Boleh. Ah, boleh kan? Ah, okey, bagi lebih tak ada masalah. Okey, bila kata terangkan mesti ada Mesti ada apa tadi? Sebab. Ha, ah, pandai. Desebar. Alhamdulillah lah, mak dah faham dah tu. Ha, okey. Okey, dah faham dah tu. Okey, terangkan empat keperluan asas yang perlu ada di dalam every tersebut. Okey, mari kita tengok apakah contoh-contoh jawapan yang boleh ditulis oleh para-para calon lah. ha, Okey, para calon-para calon, para calon lah. Okey. Jangan lupa tandakan bulat ataupun garis dengan pen warna merah. Tak ada guna highlighter ah. Okey. Baik. Contoh jawapan yang boleh ditulis oleh para-para calon lah. Okey, yang pertama bekas makanan. Ha, normal lah. Bila kita ada aviary, burung tu perlu Makan. Makan. Bila perlu makan. Macam kita kalau kita ada rumah kita perlu apa? Makan. Kita perlu ada makanan. So ha. Jadi kita perlu ada bekas makanan untuk kita isi makanan. Ha. Jadi dia ada sini. Juri tahu. Bekas makanan untuk pengisian makanan. Ini dia nyatakan dan ini dia terangkan sebab dia. Ha. Kalau dia tulis bekas makanan sahaja maka dia hanya dapat uh, satu sajalah. Tapi kalau dia menyatakan sebab dia uh, mungkin dia akan dapat dua lah. Aa, okay, baik. Bekas minuman. Ha, bila dah makan, mesti mi minum. minum. Bila dah makan, mesti mi minum. Ha, okay, bila minum, jadi untuk pengisian air minuman. So, kita tahu dia, aa, terangkan dia untuk pengisian air minuman. Ha, jangan pula isi air sirap ke. Ha, aa, itu tak payahlah. Tapi boleh tak kita isi vitamin? Ha, kita boleh isi ubat. ah. Ha? untuk uh, burung tu sihat sentiasa sihat. Suplemen lah. Ha, suplemen lah. Uh. Ha, okay. Yang ketiga, ranting kayu. Ha, jangan pula isi kayu balak. Susah lah. Ha, itu kalau kita nak buat landscape boleh. Ha, nak buat landscape, kita isi kayu balak itu elok. Tapi yang lawa lah. Kalau yang tak lawa, tak jadi, tak cantik lah kita punya ayu hari. Okey. Ya. Ha, okay. Ha, okay, baik ranting kayu sebagai tempat burung bertenggek. Ha dia pun nak bertenggek juga. Maknanya dia nak duduk. Ha duduk relax tengok macam itu. kan. Ha kalau tidak susahlah dia kan ha, takkan nak duduk atas lantai tanpa kita sediakan ranting kayu. okay? Ha kena sediakan ranting kayu tadilah. Okey untuk burung ber bertenggek. Okey yang seterusnya ha, apa tu? Sarang, sarang tiruan. tiruan. Okey. Macam kita pun kita perlu ada biliklah. So untuk burung membiak, dia perlukan juga sarang. Sarang apa? Tiruan. Ah sarang tiruan. Pandai. Ha. <laughs> ah. Okey oh, untuk. Ha ah, ni. Ha ah, ini kita akan dia mengikut pada peneranganlah. Ha ah, ah, yang ni okay. boleh pilih mana-mana apa mana-mana jawapanlah. Okay. Ha ah, Ini contoh jawapan, okay. contoh jawapan okay, yang contoh. boleh ditulislah. lah. okey. Ha okey. Sarang tiruan untuk burung bertelur dan juga untuk membiak. Kalau tak ada sarang macam mana burung tu hendak membiak? Okey, kita kena ada sediakanlah. Kalau kita tak sediakan susah. Okey. Uh, pasir sebagai mandian pasir untuk burung. Burung pun mandi pasir. Hmm. Ha, macam kita kadang-kadang duduk di pantai, relax, mandi. Kadang-kadang kambus, telur kambus kan. <laughs> ha, nak mandi pasir juga. Ha? Ha, nak mandi pasir juga. Ha. So, burung juga perlukan mandian pasir. Tak pernah, kadang-kadang kita tengok burung, burung luar lah. Uh. Dia akan berhenti dan dia akan berkubang lah. Uh. Dia akan mandi pasir. ya, dia akan mandi pasir Super juga dengan ayam, uh. Uh. burung dengan ayam adalah dua benda yang sama. Iaitu okay. kategori apa tadi? Ingat balik yang lima, tujuh elemen tadi. Oh, uh, tujuh yeah. elemen tadi ialah unggas. Okey, oh, unggas. Okey, unggas kan burung dengan ayam, ayam. okey, burung dengan ayam maksudnya burung dengan ayam ni dia tidak lari jauh daripada segi uh, untuk menjawab soalan. Lah. Ah. Uh, sebab dia dalam kumpulan yang sama, sama. Ah. okey baik kolam mini sebagai mandian air untuk burung ah ini kolam mini kena ada kolam mini so burung ni kadang-kadang dia nak perlu mandi hmm. macam kita kita perlu perlu mandi jadi kena ada kolam ini supaya burung tu juga rasa segar. Ha, dia dah mandi, relax, tenang tu dia. Ha, barulah uh, sesuai kita katakan tempat keperluan asas dia lah. Ini adalah keperluan asas kita. Macam rumah kita kalau tak ada kolam mandi, tak apa lagi tapi kena ada air. bilik mandi. Bilik air. Ah ha, bilik ha. air kena ada kan nak mandi kat mana? Kita tengok sana tengok sini kan. Ha, so uh, macam ini kita anggap kita adalah burung apa benda burung apa nak apa nak kan apa <laughs> kita nak Ha, kita fikir-fikir, oh ni ha, jawab je. Mungkin dalam bentuk logik anda, anda terasa anda adalah seekor burung ataupun aku fikir anda, kalau aku burung, apa aku nak? Hmm. Ah ha, Macam itulah. Jadi jangan pula kita kata, oh aku burung. ini ha, tak kita, kita <laughs> anggap sahajalah. Anggapan sahaja, ha. tapi bukan kita ni burung. Ha. anggapan sahaja untuk kita nak jawab soalan tu. Tips ha, tu. Tip dia lah tu. Tips dia lah. Ha, ha, okay. apa kita nak? Okey, baik. Okey. Cikgu, kita akan ke soalan seterusnya. Okay. Ha, tapi sebelum itu, apa kata macam biasa, kita bagi adik-adik uh, yang sedang menonton sekarang ni rehat sekali lagi. Ha. Ha, mungkin mereka dah haus tekak ke, dah lapar ke agaknya. Nak refresh balik uh, apa yang cikgu dah ajar tadi. Ha. Jadi kita rehat sebentar. Kita kembali selepas ini di Road to Success, Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM. Kembali dalam Road to Success di Didik TV KPM. Masih lagi bersama saya, Eli Arifin dan juga Cikgu Zek. Macam biasa, Akak Eli nak ingatkan kepada adik-adik yang sedang menonton sekarang ini untuk menjaga SOP kita ha, pastikan adik-adik menjaga penjarakan sosial dan jangan lupa sering sanitasi tangan dan kerap mencuci tangan dan setiap kali nak keluar rumah tu kena pakai pelitup muka baiklah kita akan sambung pembelajaran kita hari ini untuk subjek akuakultur dan haiwan rekreasi. Okey, Cikgu Zai, adakah anda sudah bersedia? Alhamdulillah, sudah. Ah, baiklah, okey, jom kita sambung untuk subjek seterusnya. Soalan yang ketiga. Ketiga. Okey, Okey, terima kasih, eh, Ellie. Eh. Sama -sama. Baik, ini adalah soalan ketiga. Okey, sebelum tu pelajar-pelajar Cikgu sudah buat regangan. <laughs> ah, kena ada buat regangan sikit. Duk lah. betul-betulkan buat sikit, senaman-senaman sikit. Lah. Okey, baik. Ini adalah soalan ketiga. Soalan ketiga pada bahagian B iaitu mengira pengiraan kos. Okey, pengiraan kos, okey? Pengiraan kos. Okey. Soalan ini contoh soalan. Ha soalan contoh soalan eh. Jadual satu menunjukkan rekod kewangan penghasilan anak benih ikan tilapia selama sebulan oleh syarikat XXX. Ha, ah, enterprise. Okey? Okey, ini adalah ah uh, dia punya rekod kewangan. Okey, kita tengok satu persatu perkara. Okey, indu ikan tilapia, harga dia RM15, kuantiti dia 30, jumlah dia 450. Okey. Ubat antiseptik, harga seunit RM40, kuantiti dia 2, jumlah dia 80. Okey. Harga ketiga, makanan, a makanan permulaan, harga seunit 72, kuantiti 1, jumlah dia 72. Dan yang keempat, bil elektrik, a kuantiti dia 400 a harga seunit RM400, maka RM300 lah jumlah dia. Okey, bil air, harga seunitnya RM50 dan harga penuh dia adalah RM50. Bil telefon, RM150. Ha, dia banyak buat telefon ni. Ha, Maklumlah dia kontak-kontak kan. Ha, Okey, jumlah dia adalah RM150. Ha, gaji pekerja. Ha, setiap bila syarikat mesti ada pekerja. Kan? Ha, so gaji pekerja dia RM700. Dia ada dua orang je pekerja. Ah ha, Syarikat Enterprise. Ah, okay. jadi -hmm. Okey, jadi 1400. Ini adalah jadual dia lah. Jadual dia. Okey, jadual dia. Baik, berdasarkan jadual satu, hitung. Berdasarkan jadual ni kita hitung. Ha, ah, A, satu. A, satu ah, Kos bahan. Ha, ah, dua, kos overhead. A, tiga, kos pengeluaran. Okey, yang ni kita nak kena hitung. Dan soalan B dia, keuntungan sekiranya jualan benih ikan telapia sejumlah 7500 ekor pada harga 60 sen seekor. Ha okey baik kita pergi satu per satu. Okey kita pergi satu per satu soalan ya. Kita pergi kepada kos bahan dululah. Okey kata kunci dia penghasilan anak benih ikan tilapia selama se sebulan. Okey ini sebulan je. Tempoh sebulan sahaja eh. Ya. Okey kita kita pergi ya. Okey Soalan yang pertama, kita mesti jawab soalan pertama dulu. Nak kedua pun boleh, tapi takut dia berkait eh, takut dia berkait. Jadi kita selesaikan yang pertama dahulu. Jadual satu menunjukkan rekod kewangan pasaran anak benih lah. Ha, ikan terapia selama sebulan oleh syarikat ni. So, kata kunci dari sini, ah, kos bahan. Yang dia minta adalah kos bahan. So, kita tentukan dahulu yang mana satu adalah kos bahan. Okey, kat sini kos bahan dia apa? Boleh uh, ah, Afiq beritahu cikgu ah, kos bahan? Induk ikan terapia, Okey. Ubat antiseptik okey. Okay. makanan. Okey, terima kasih Abi. Okey. Okey. Uh, kos bahan ialah perkara-perkara selain pada bil uh, ah dan juga upah lah. Maka kita tandakanlah. Ah, uh, induk ikan okey, ubat antiseptik dan juga makanan permulaan. Hmm. Okey, inilah kita tanda. Kita tanda dulu. Okey. Okay. Lepas tu kita tulis formula dia kos bahan sama juga dengan induk ikan tilapia tambah ubat antiseptik dan apa makanan, makanan permulaan. permulaan bila kita dah tentukan ini maka kita tulis pada bahagian bawahlah ah ha, turunkan sahaja turunkan sahaja uh, jumlah dia jangan ambil harga seunit awas jangan ambil harga seunit kita kena ambil jumlah dia eh. ambil jumlah dia okey kos bahan tulis bawah eh okey kos bahan 450 daripada atas turun ke bawah 450 uh, ubat antiseptik RM80 dan a uh, makanan pemulihan 72 maka di sini kita tambah uh, kita tambah ha okey tambah maka kita tambah dapatlah 602 jangan lupa pesanan cikgu tadi mesti bawa mesti kalkulator. bawa a ha, mesti bawa kalkulator okey baik Tiga... A, eh, soalan nombor dua, iaitu cost overhead. Apakah itu cost overhead? Okey, boleh bantu cikgu. Uh, siapa boleh bantu cikgu? Uh, Syamil, Syamil. boleh bantu cikgu. Cost overhead. B, B elektrik, yeah. B air, atau B telefon. Okey, terima kasih Syamil. Okey, cost overhead ialah melibatkan perkara-perkara bil elektrik, bil apa lagi? Bil air dan juga bil telefon. Ah, ha, tiga saja, tiga saja ah. Ha. Ah. Okey, di sini kita tulislah cost overhead. Cost overhead ialah bil elektrik tambah dengan bil air tambahkan dengan bil telefon. Telefon. Okey, maka kita tulis macam tadi juga, kita buat true time macam gini supaya kita tidak tersalah eh. Supaya kita tak tersalah. Baik, ah, ha, tulis tu. Okey, baik. Cost overhead. Okey, kita tulis. Cost overhead adalah RM300. Bil air adalah RM50. Dan bil telefon adalah RM150. Operasi apa? Operasi tam? tambah. Maka tambah. Jangan tolak. Ha, tambah. <laughs> ha, kalau tolak, nanti tak betul lah jawapan kita. <tuh> ha. Okey, baik. Soalan 3A. tiga, uh, nombor 3. Kos pengeluaran. Baik, Kos pengeluaran ialah... Ha, kos bahan tambah kos overhead tambah dengan kos upah. So kita kena pasti dahululah kos pengeluaran. Ah ni. Ah ini adalah kos pengeluaran. Okey. Semua sekali. Jadi kita tambahlah kos bahan tambah kos overhead tambah dengan kos upah. Gaji itu adalah upah. Hmm. Jangan tengok gaji. Apa benda gaji? Gaji itu adalah upah sebab kita menerima bah bayaran. Okey, gaji kita terima bayaran maka dia adalah kos upah. Maka kita tulis saja tadi kita dah tahu kos bahan tadi yang soalan itu dah tahu. Okey. Okey, kos pengeluaran ada 250. Okey. Okey, jadual menunjukkan rekod kewangan fasilan benar. Okey, baik. Keuntungan. Okey, jawablah sini. Keuntungan hasil jualan tolak dengan kos pengeluaran. Maka kita tulis. Okey, jualan tolak dengan kos RM7,500 uh, darat dengan ni. Maka ini kita tulislah. Okey, kita tulis bawah dia. Okey. 7500 jarak 60 sen sama dengan 4500 tolakkan dengan 0,2. maka dapatlah 1998 okey baik soalan kreativiti ini membuatkan kebat eh kebat okey kebat peringatan cikgu okey membawa pensel warna mesti bawa Oh. Ha, baca dengan teliti, faham dan jawab soalan. Elakkan soalan daripada biarkan kosong. Jangan biar kosong. Ini rugi. Okey, rugi. Luahkan sebanyak banyak idea awak. Okey. Ha, gunakan seoptimum ruang jawapan. Okey, contoh soalan. Kelak ikan pelaga anda akan menganjurkan satu pertandingan ketika ikan pelaga. Anda ditugaskan untuk mereka satu poster. Okey, sebagai hebahan kepada orang ramai untuk menyertainya. Laka, warna dan label. Satu poster pertandingan ikan pelaga. B, cadangkan satu cara lain untuk ...mehebahkan kepada orang ramai. Baik, ini adalah soalan dia. Baik, kita tengoklah. Kata kunci dia adalah pertandingan mereka satu poster. Okey, Ha, kita tengok Elakkan lakaran terlalu kecil Elakkan lakaran terlalu kecil Dan warna yang sesuai Dan jelas lah Okey Label dengan jelas Baik Ini adalah contoh ruang jawapan kita lah Okey Kata kuncinya Lakar Warna dan label Okey Apa bila kita tengok poster Apa yang perlu kita tahu dalam poster Benda apa kita nak tahu Maksudnya yang kita kena uh, Keluarkan Kalau kita tengok poster Apa yang kita nak tahu Maka apa yang kita nak tahu Antaranya adalah Tajuk Okey bila, di mana, apa hadiah dia, apa syarat-syarat dia lah, dan siapa yang menganjurkannya. Yang ini kita tanya pada diri. Ha, jadi, ini adalah contoh jawapan. Ah, ha, awas. Ha? Contoh jawapan. Awas, eh? Ha? Petani, ini tandingan ikan pelaga. Dia tulis ikan terapia. Ini maknanya tidak menjawab soalan. Lah. Okay. Ha, dia rugi dari segi ilustrasi dia. Lah. Ha, okay? Ha, jadi, biar betul. Lah. Okay, kita tengok contoh yang kedua yaitu ah ha, ini cantik sikit okey ini cantik sikitlah ah ha, dia ada lakar dia ada warna dan dia juga ada label ah ha? okey okey nampak ah ha? dia punya label ini, ya okey c okey b ya satu cara lain untuk hebahan kepada orang ramai okey menghebahkan itulah kata kunci dia hebah kita nak beritahu orang mewar ah -war ha, nak war-warkan kepada orang jadi cara cara lain tadi dah ada poster jangan jawab juga poster kita jawabnya lain Okey, jawapan yang lain adalah media sosial seperti WhatsApp, Telegram, blog, Facebook dan sebagainya lah. IG ke apa ke, ha, itu boleh. Okey. Uh, kain rentang ataupun uh, banner ataupun banting ah. Dan yang tak sekali kita boleh jawab juga televisyen, radio dan juga surat khabar. khabar. Okey, baik. Soalan C. Ha, nah, ini soalan kita yang tak akhir lah. Uh, anda telah berjaya menghasilkan satu rekaan baharu hasil gabungan tangki pengeluaran ikan dengan taman sayur-sayuran. Sayur, lah lakarkan satu sistem gabungan rekaan anda. Nyatakan dua kelebihan sistem. Okey, dua kelebihan sistem. Ini ada ruang jawapan dia lah. Okey. Baik. Uh, pertama, kita kena tahu dulu apa itu gabungan ikan dengan tanam, tanaman dengan tanaman, tanaman sayur-sayuran. Sayur Bila right. kita tahu, kita faham, maka gabungan itu masuk sistem akuaponik dan mesti ada ternakan ikan dan juga tumbuh-tumbuhan. Ah ha, itu panggil gabungan tadi lah maka kita lukislah sini. Ini contoh. Ini contoh. Ini kalau anda dapat lukis macam gini, alhamdulillah lah satu lukisan yang baik. Tetapi masih lagi uh, kurang lagi lah. Okey. Adalah kekurangan dia tak label lah. Tak label itu adalah satu uh, kelemahan dia lah. Ha, tapi kalau dia label lagi bagus. Okey. Yang kedua adalah ini uh, contoh kedua lah. Uh, yang ni dia lukis dalam bentuk 2D ya. Lah. Ha, uh, dia label. ini ha, contoh kedua. ini lah. ha, kalau pelajar dapat calon dapat Uh, lukis begini pun, kira, alhamdulillah lah, agak baiklah. Okay, setiap lukisan anda cikgu syorkan adalah label lah, ha, okay, label. Okay, yang terakhir sekali, okay, adalah dua kelebihan sistem. Okay, mesti ada kelebihan dia. Kalau ditanya kelebihan, lah. okay, uh, ini adalah contoh kelebihan dia lah. Okay, yaitu kos yang murah. Ah, ha, mesti kita tahu, kita, kita tahu, okay, kita tahu dua kelebihan sistem kita. Ha, tadi kita dah lukis, kita dah lukis. Oh, ha, okay. okay, kita tahu. Okay. Ini adalah kos dia murah. Okay, kita dah tahu berapa barang ni nak beli dengan harga berapa. Eh? Ha? ha, nak beli dengan harga berapa. Okay. Jimat. Ha? Mesti jimat. Kalau kita tulis kos yang murah, bawah tu kita tulis jimat. Sama je. Ha, nanti kita rugi. Satu juga skor dapat situ. Okay, kita elakkan itu. Kalau tulis kos yang murah, kita cari jawapan lain. Ha, dia nak dua kan? Mm -mm. Bukan susah dua. Dua je. Kita yang buat. Kita yang reka. Kita tahu. Apa kelebihan sistem yang kita buat. Okey. Apa kelebihan sistem yang kita buat. Okay. Yang kedua. Ha, mudah nak pasang. Ha, dah buat ni kita tahu. Macam mana cara nak pasang. Senang kah? Susah kah? Ha, perlukah kita panjat-panjat kah? Ha, macam itulah. Jadi kita tahu. Jadi kita dah nyatakan kelebihan dia. Ha, ini adalah kelebihan untuk uh, apa sistem yang kita buat lah. Ha, yang ini sangat penting lah. Okey. Yang seterusnya bahan mudah diperolehi. Ha, jangan kita reka satu benda yang susah kita nak dapat. Ha, ini sangat penting. Kalau barang susah dapat kita nak kena order jauh daripada luar negara. Kan? Ha, itu kalau cepat tak apa, tapi kalau lambat itu jadi masalah. PKP okay. pula. Ha, PKP pula. Ha, Okey. Baik. Yang, uh, jadi ini pastikan dia bahan mudah kita nak nak dapat. dapat. Okey. Yang terakhir sekali adalah memperolehi dua keuntungan iaitu hasil ikan dan sayur-sayuran. Hmm. Ah, dah kita buat sistem, mestilah kita nak ada untung hmm. dan mestilah kita dapat hasil mu ikan dan juga sayur-sayuran. Kita pelihara, kita dapat makan ikan dan juga kita pelihara itu kita juga dapat Uh, jual okay, sayur-sayuran. Sayur. Dua benda. Ah ha, faham cakap ni. Dua perkara yang kita dapat. Okey, itu antara kelebihan-kelebihan yang boleh kita tulis di dalam eh uh, kelibatan sistem kita ni. Ha, janganlah kita uh, apa takut untuk menulis ya. Luahkan segala-galanya. Itu adalah perusahaan anda yang tak akhir. Okey, kalau anda tidak tulis, anda biarkan kosong, sangat rugi. Ah ha? sangat rugi. Ah ha, pastikan tulis Tulislah apapun. apa ha? pun. Ah. Jangan biarkan jangan biarkan. Jangan oh, biar ah ha, oh. jangan oh, biarkan pandai. kosong. Kalau kosong tak ada maka tulis mungkin terkena CPCP ya. Ah ha, jangan takut salah eja. Ha, ya, kita tak ambil kira salah ejaan. Bunyi nak sama. Okey, insya-Allah. Ah ha, betul lah tu. Insya-Allah ah. <laughs> ha ha jangan takut eh. Ha. Tanpa keberanian mimpi tak akan jadi kenyataan. Ingat tu. Tertulis je. Okey, kita pastikan kita tulis Okey uh. oh uh. Uh, kalau ada soalan nak tanya kepada cikgu ha. uh. selesai dah cikgu uh. ada soalan nak tanya kepada cikgu kita buka kepada murid-murid uh. uh, di talian lah uh. tak ada soalan setakat ni faham alhamdulillah semua faham ah ha. uh. ni nampak ni uh, murid dia sangat bijak dalam kelas cikgu Ya, ya, ya. Okey, kalau <laughs> macam tu saya lah nak tanya soalan. Boleh tak, okay, Cikgu? Boleh, boleh, boleh. boleh. Saya pun tengah belajar-belajar juga ni. Ha, ya, yeah, ya. Yeah. Nak menternak-menternak kan? Ha. Okey. Uh, kalau macam tentang ikan tadi kan, ha, yeah. bagaimana kita nak mengenal jantina ikan tu sendiri? Okey, bagus soalan yang bijak ha. ni. Tak kenal maka tak cinta. Betul. Ha. ha, tak kenal maka tak cinta. Jadi kita nak kenal dulu ikan tu lah ha. Kalau kita tak kenal ikan, macam mana ha. kita nak buat pembiakan dia? Ha. Okay, sebab kita ada belajar tadi pembiakan Betul. dia. Lepas pembiak, kita nak mengasuh dia sampai mm -hmm. dah sampai saiz pasaran. Mm -hmm. Baik, untuk mengenai ikan, contohnya kita ambil ikan uh, swat ikan hiasan jenis beranak. Okay. Baik, ikan swat dia yang jantan ekornya panjang. Mm -hmm. ha, nama pun swat kan. Ha. Mm -hmm. Okey, uh, yang bertina ekor dia pendek. Uh, itu ikan swat lah. Ikan gapi, kita tengok uh, bentuk fizikal juga lah. Mm -hmm. Ikan gapi, okay. tadi dia bentuk fizikal, ini bentuk warna dia. Ikan gapi biasanya ekor dia lebih uh, a cantik, uh, lebih menarik, uh, itu ikan gapi. Badan dia pun lebih buncit. Itu uh, itu. jantan ke betina? Ah, uh, kalau yang buncit itu, itu biasa betinalah. Uh, sebab, ha, sebab dia, dia mudah membawa, hamil. Ha, uh, dia bunting. membawa anaklah. Ah, uh, nak kenal ikan betina uh, yang dah dekat-dekat nak beranak, kita akan tengok pada bahagian perut dia ada warna hitam sikit. Ah, uh, kat ujung tu ada warna hitam, a uh, itu dia nak nak beranaklah. Uh, kalau dia tak dia tak bunting cikgu? Kalau tak bunting dia tak, dia tak ada hitam tu. Ya, ha. Macam mana nak tahu bezakan jantan dengan betina? Tadi dah habis tahu dia yang, yang, yang ramping. Yang ikan gapi tu. Ha, ikan gapi tu. Yang dia badannya kecil sikit, ramping. Ha, itu oh, jantan, jantan lah. Jantan lah. Ha. Ha. kalau ha. yang betina dia perut dia buncit. Lepas tu dia nampaklah hitam tu. Okey, ha. okey. Kalau okay. ikan uh, keli, kita tengok pada bahagian bawah lah. Mm -hmm. Pada bahagian abdomen dia, pada bahagian bawah, dia ada dipanggil sebagai uh, genital papilla. Okey. Ha, genital Alright. Alright, uh, cikgu. Soal, okay. Uh, soalan terakhir boleh? Mm -hmm. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Oh kita tak sempat kita tak kita tak uh, cukup masa untuk tanya soalan okay. seterusnya jadi kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Zaq a yes, uh, untuk subjek uh, aquaculture dan juga haiwan rekreasi harapnya murid-murid di rumah dan juga di dalam talian dapat uh, pelbagai ilmu yang dikongsikan oleh cikgu dan juga dapat uh, menjawab soalan peperiksaan okey dan terima kasih sekali lagi kepada pelajar uh, sekolah menengah kebangsaan LKTP Cini. Faham? Eh, betul Pahang. cikgu. Ya, betul, betul, Ha, ini semua murid-murid uh, pandai ya. cikgu lah ni eh. Ha, kita saya sebenarnya kita doakan yang baik-baik. Jadi baik. biar semua pandai ha. termasuklah sekolah-sekolah lain semua murid-murid cermelang semua. Eh. Insya-Allah ha, insya kita Allah. doakan yang terbaik supaya semua orang cermelang betul cikgu. Ya, betul. Dan kita berjumpa lagi di uh, Road to Success uh, di Didik TV KPM sebentar sahaja lagi untuk subjek yang seterusnya. Sini jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye, lambai semua. <laughs> okay. Didik TV KPM Saya Ahmad Mazam Bersyari uh, Ayah kepada Ahmad Afidu Azam Sekolah Menengah Cini Semoga berjaya Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Nahayat binti Muhammad Untuk kepada Muhammad Arafidu Marisha ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada anak saya yang sedang menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini. Um, semoga berjaya dan buat yang terbaik. Mama tahu Alam boleh buat.